Saya nak sebutkan bahawa PAS Pusat membuat satu keputusan atas dasar solidariti sokongan kepada Abdul Hadi Awang yang menyaman Rukasa Brown atas kesalahan ataupun tuduhan allegation fitnah. Atas dasar itulah kita kutip wang. Dan saya ingin menyebutkan bahawa daripada rekod kutipan yang dibuat daripada ahli-ahli PAS, kita telah membayar atau memberi sumbangan kepada pembayaran yuran peguam untuk kes Sarawak report ini bermula pada 30 hari bulan 11 2016 itu mula kita bagi sumbangan. Saya tak sebut perkataan bayar sebab kita bukan pihak yang perlu bayar. Kita bagi sumbangan bermula 30 hari bulan 11 tahun 2016 sehingga yang terakhirnya bulan Jun tahun 2018. Jumlah yang dikutip dimasukkan ke dalam satu akaun PAS untuk tumpang akaun. Jumlah yang telah dibayar kepada peguam di London adalah berjumlah £355,055.92 bukan ringgit Malaysia, pound sterling. Kalau di convert dengan kadar 5.5 ataupun RM5.50 satu pound, jumlah yang sudah dibayar kepada peguam Abdul Hadi Awang adalah berjumlah kira-kira RM2,117,807.56. Peguam tersebut sekarang ini menghantar bil kepada Tok Guru yang belum lagi kita bayar kerana duk tengah cari duit, kutip duit, sebanyak £25,000. Dan kita dijangka boleh jadi satu ataupun jumlah yang sama masih diperlukan untuk membayar kes ini kalau sekiranya kita teruskan kes ini dengan menggunakan khidmat peguam ini. Dan perlu kita ingat bahawa isu Sarawak Report bukan isu kita nak dapat duit daripada dia, tapi ini isu integriti, isu maruah dan isu fitnah yang dikenakan kepada pemimpin kita. Walaupun pemimpin kita, tapi ianya terkena kepada jemaah dan juga parti kita.